Doktor, kalau buat IVF dapat 10, 15 telur, semua telur-telur tu saya dah ambil, maka maksudnya saya akan menopause awal ke? Ramai yang tanya macam tu. Tak semestinya macam tu, okay? Sebab apa yang terjadi, setiap bulan ada satu batch telur yang akan terpilih. Kalau dalam natural cycle, maksudnya tanpa apa-apa stimulasi, daripada banyak-banyak tu, daripada 10 telur tu, hanya satu sahajanya akan menjadi matang. Yang selebihnya hanya akan diabsorb sahaja oleh badan. Kalau kita buat IVF atau kita rangsang, kita nak rangsang semua 10-10 tu. Dan 10-10 tu yang kita nak kutip. So kalau kita tak kutip pun, dia akan hanya diabsorb sahaja. Bulan depan pula ada satu lagi batch baru yang akan terpilih. So bila buat IVF, kita tak akan kacau batch telur yang akan datang. Kita tak boleh pun nak rangsang batch yang akan datang. So selagi kita ada telur yang besar, yang ada telur yang dilepaskan, ovulasi berlaku, kita tak akan menopause. So adakah IVF tu menyebabkan kita menopause awal? Itu tidak, ya, sebab kita tak mengganggu dari segi result telur tu, ya. Dan dia tidak akan menyebabkan kita akan menopause awal sebab habis telur-telur tu, ya, sebab kita tak ambil telur yang akan datang. Kita hanya ambil telur yang bulan tu sahaja. Okay?